setakat jam 11.59 malam semalam, seramai 8,093,336 warga negara Malaysia yang berusia 18 tahun ke atas telah pun mendaftar, iaitu sebanyak 36.8% daripada jumlah keseluruhan. Pada kadar pendaftaran antara 350,000 ke 400,000 sehari dengan tempoh berbaki sekitar 6 hari, kami mengunjurkan bahawa kita akan berjaya menghampiri kadar pendaftaran 50% menjelang 31 Mac 2024.